Allazi 'allama allazi 'allama bil qalam. Ya, yang mengajar manusia dengan perantaraan qalam. Allamal insana allazi 'allama bil qalam. Maksudnya Allah SWT yang mengajar manusia menulis dengan pena. Amalan andai menulis dengan pena adalah satu nikmat yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Penulisan memang merupakan wasilah atau perantara yang penting dalam berkomunikasi antara sesama manusia. Jika tidak kerana tulisan, niscaya akan hilang segala ilmu, tidak akan kekal pengaruh agama Islam, tidak sempurna kehidupan, tidak akan tegus satu peraturan. Yang punya penulisan ini sama penting dengan membaca. Membaca kita mengambil ilmu dari sesuatu di atas buku. Menulis juga penting, kerana dengan menulis kita mencatat sesuatu yang kita tahu. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, bila kuliah, bila kita dalam kuliah, disyorkan tuan-tuan membuat catatan. Walaupun kuliah itu dirakam dalam video, tapi rakaman itu untuk pertama-tama sekali untuk orang yang tak mengikuti kuliah dari tempat asal, ataupun dalam konteks kita kuliah maya ni tidak berada di sini, saya seorang je dengan kamera. Jadi tuan-tuan tak ada perlu pada rakaman. Tetapi apabila tuan-tuan mencatat sesuatu, ia akan melekatkan ilmu itu di minda kita. Wallahu a'lam. Baik. Penulisan dan karya tulisanlah yang mengabadikan ilmu dan segala maklumat, seperti mana pengarang kitab ini menulis buku. Jadi kalau tak tulis buku ni, ilmu yang ada tu pada dia sajalah, tidak akan ke mana-mana. Maka penulisan itu adalah sesuatu yang sangat penting dalam penyampaian ilmu. Ia wahana yang mengemaskini serta memastikan berita atau sejarah orang-orang terdahulu dan juga tulisan-tulisan mereka. Tulisan juga sebagai alat untuk memindahkan ilmu dan maklumat di kalangan manusia dari berbagai bangsa dan keturunan. Dengan itu segala ilmu dan maklumat akan kekal, boleh diamal dan ditepuk tambah. Justru itu, tamadun manusia akan berkembang maju, aliran pemikiran manusia akan meningkat dan ajaran agama akan terpelihara. Bahkan hidayah akan terus tersebar. Dalam sejarah terdapat pesanan para leluhur yang bermaksud abadikanlah ilmu dengan penulisan. Itu kalau dilihat sejak zaman purba, apabila bermulanya, bukan bermula tanpa manusia lagi, manusia duduk dalam gua pun manusia dah menulis lah. Tapi waktu tu manusia menulis dengan melakar objek-objek. Kalau kita ingat kan di gua tu, objek binatang, objek manusia. Kemudian bila berkembang manusia, membina tamadun, manusia membentuk cara tulisan mengikut bangsa masing-masing. Kalau bangsa Jepun tulisannya begini, bangsa Korea tulisannya begini, bangsa Arab tulisannya begini, bangsa Melayu kita pun ada tulisan juga. Satu ketika dahulu yang dinamakan sebagai tulisan rencong. Ada catatan. Bila catatan tu ada, kita tahu tulisan. Bila catatan kita tahu satu ketika dahulu bangsa Melayu menggunakan tulisan rencong sebagai cara untuk menyampaikan ilmu, mencatat ilmu dan menyampaikan ilmu, menyampaikan sesuatu. Apabila bangsa Melayu, orang-orang Melayu, umat Melayu memeluk agama Islam, maka kita orang Melayu menggunakan tulisan Arab. Kan? Tulisan Arab itu adalah tulisan yang di dalamnya yang digunakan untuk menyampaikan ajaran agama Islam. Kan? Maka tulisan Arab itu diubah suai sedikit. Itulah asal usulnya tulisan Jawi. Diubah suai sedikit, maksudnya diwujudkan beberapa huruf yang sesuai dengan sebutan orang Melayu. Contohnya huruf Ca, huruf Nga, huruf Ga, huruf Nya, huruf Pa, huruf Nya, dan yang terbaru huruf Ba. Kan? Jadilah tulisan Jawi. Yang Jawi ini kita perlu kekalkan dan pertahankan. Tuan-tuan ya.
Itulah sekarang ni dijadikan hari Jumaat itu sebagai hari Jawi. Jadi kita gunakan pada diri saya, pada tuan-tuan, kita gunakanlah tulisan Jawi sekurang-kurangnya pada hari Jumaat. Wallahu a'lam. Baik. Dan antara itu, dakwah Islam dalam peringkat permulaan yang menyuruh dan mendorong umat supaya membaca dan menulis, bahawa ia adalah tanda-tanda rahmat Allah SWT terhadap manusia. Mukjizat Nabi Muhammad SAW yang kekal abadi adalah Al-Quran dalam bentuk kitab yang tertulis dan dibaca. Wahal baginda adalah seorang Arab yang ummi. Namun begitu, Nabi Muhammad SAW telah berjaya membawa umatnya dari zaman kegelapan jahiliah kepada zaman cahaya dan ilmu pengetahuan. Kenapa? Kerana dengan adanya sifat membaca dan menulis yang diperintahkan Allah SWT kepada kita, maka kita Islam ini terpelihara, Al-Quranul Karim terpelihara sampai hari ini, ilmu agama kita terpelihara sampai hari ini. Dan bila kita amalkan sampai hari ini, kerana banyaknya kitab-kitab yang ditulis oleh ulama-ulama semenjak daripada zaman salafus soleh sampai ke hari ini. Itulah besarnya peranan pembacaan dan penulisan. Maka Allah SWT berfirman, mafhumnya dialah yang mengangkat manusia, ya, wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa ya'limuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Surah Al-Azim. Mafhumnya dialah yang mengangkat seorang ummi, jadi rasul dari kalangan kaumnya yang buta huruf. Orang Arab Quraisy gitu-gitu ramai yang buta huruf. Orang yang boleh membaca menulis seperti Waraqah Ibnu Naufal adalah manusia yang menjadi rujukan pada waktu itu. Untuk membacakan ayat-ayat Allah yang menjernihkan jiwa mereka, mengajar mereka Al-Quran dan Sunnah, meskipun sebelum itu mereka berada dalam kesesatan nyata. Surah Jumaat ayat 2. Itu dia tuan-tuan. Baik. Kemudian Allah SWT menjelaskan tentang kelebihan dan nikmat yang telah dikurniakannya melalui firman Allah. Mafhumnya, 'allamal insana ma lam ya'lam. Dia mengajar manusia apa yang tidak diketahuinya. Ayat 5 surah Al-Alaq. Maksudnya, dengan pena Allah SWT mengajar manusia banyak perkara yang tak diketahui oleh Allah manusia. Justru itu tak heranlah bahawa Allah SWT mengajar Nabi membaca serta pelbagai ilmu lain demi kemanfaat umat baginda. Tersebut dalam athar, siapa yang beramal dengan apa yang ia tahu, yakni dengan ilmu, niscaya Allah SWT akan mengurniakan kepadanya ilmu yang tidak pernah diketahuinya. Itulah pentingnya membaca dan menulis tadi. Maka Allah Ta'ala mengajar manusia apa yang tak diketahuinya. Bila kita boleh membaca menulis benda yang kita tak tahu, kita akan tahu. Bayangkan tuan-tuan kalau kita tak boleh membaca, tak boleh menulis, apa pun tak tahu, tuan. Mengira pun tak kerti. Apa pun tak tahu. Sebab itulah kita belajar membaca dan menulis. Bila kita membaca, kita akan dapat ilmu. Bila kita menulis, kita boleh mengeluarkan ilmu, boleh memindahkan ilmu, boleh menyampaikan ilmu, boleh menyimpan ilmu. Jadi di situlah kelebihan membaca dan menulis. Itu dia tuan-tuan. Itulah dia sedikit kupasan ayat 1 hingga ayat 5 surah Al-A'la. InsyaAllah pada bulan kita akan datang, ya, kita akan bicarakan tentang tafsir ayat ke-6 hingga ayat ke-8 surah Al-Alaq, ya, pada muka surat 312. InsyaAllah nazil Allah SWT kita akan kupas ayat-ayat 6 hingga ayat 8 surah Al-Alaq ini untuk kita kongsi bersama, insyaAllah. Jadi itulah dia sikit sebanyak apa kita boleh kongsi pada pagi ini. Mudah-mudahan apa sebab kongsi pada kuliah kita ini ada manfaat kita bersama. Bila kita ya para berkata berkata Allah SWT, kita bersama seperti anak kita bagi dosa bagi akhirat. Dan kalau ada apa-apa disampaikan oleh ni yang terkasar bahasa, tolong juga semua dari Allah SWT, dari Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan sekalian ni, bertemu kita pada kuliah kita yang akan datang. Ya Allah SWT, barakallahu fikum, qul qul azza wa azim li wa lakum. Kita akhir kuliah kita pagi ini dengan tasbih al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi Allahumma rahmina wa tafsir barika fil masma. Allahumma lil kafirin wa alayhim wa uzika min syururihim. Allahumma badil syamlahum wa farik jamhum wa syatik mutazazat wa muslim kilabi. Ya qahhar ya jabbar ya ya Allah ya Allah ya Allah.
اللهم ينزل الكتاب ويمجد السحاب أزم الأحزاب اهزمه وصل عليه المسلم الرحمن الرحيم ربنا زدنا علما وارزقنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا عليك توكلنا وإليك إليك المصير ربنا تقبل منا دعاء نفسنا وعلمنا ولقاءنا وعملنا في هذا اليوم المبارك بشر محرم من بعد قسم علمت عليه ما يتكون لنا فيها سبحانك وفيها سماء ودعوانا الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا منكم تقبل بالله والتوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.